Selamat tengah hari semua, bersiaran langsung daripada Jalan Setia berhadapan dengan lapangan terbang Jalan Limbang. Sebelum ni kita pernah buat rakaman di sini, video ada pokok kapas. Oh, sekarang pokok ni sudah kena tebang. Oh, sian lah, pokok ni kena tebang. Dulu pokok ni besar, sudah kena tebang sudah. Cedera lagi lah pokok ni. Musim-musim kapas pun kita takkan melihat lagi selepas ini. Okay, apa pendapat anda tentang kejadian penebangan pokok seperti ini? Adakah anda setuju ataupun tidak setuju? Mungkin perlu juga dibuang kerana untuk keselamatan rumah-rumah di sekitar sini. Okey, sekian daripada Janggut 40. Bersyukur atas segalanya dan saya ucapkan terima kasih kepada pokok ini selama hidupnya di muka bumi. Okey, kita balik. Itulah keadaan di Marudi. Asal pokok yang besar-besar kena tebang. Tak tahu kenapa, tapi hakikatnya memang macam itulah. Sebab dia mengganggu keselamatan, maka ianya perlu ditebang. Okey, sekian liputan daripada Marudi Sarawak. Sila berikan komen anda di atas perkara yang berlaku ke atas pokok yang telah ditebang atas sebab keselamatan penduduk di sekitar pokok berkenaan. Jadi tahun depan ataupun musim-musim akan datang, Janggut 40 takkan dapat tengok keadaan pokok kapas ini berbuah lagi seperti dalam video saya sebelum ni. Okey, saya sedih juga tapi apa boleh buat, sudah memang rezekinya pokok itu ditebang. Sekian daripada saya, Janggut 40, hashtag Marudi with love, hashtag Oh Komando, hashtag pokok kena tebang, hashtag pokok kapas yang banyak berjasa dalam hidupnya. Bye-bye.